Lain dah letak. Oh, betul. Ah, dah ada. Yang first ni. Okey. Taruh lagi, guys. Ah, dia saya tak lagi. Semua orang boleh tak? Semua orang boleh bantu? Tak kalah, Pak. Pak,
Tabu. Baik-baik anu apa? Jatuh semua. Sikit-sikit keliling itulah. Tiga tengah. Ah, sana punya saya. Tak, dia terbalik tu. Baik-baik jatuh. Okey, tuang, tuang. Okey, dekat atas papan dia sekali tuang. Ah, tuang dia, ah, daripada atas dia.